Okay, hari ni beli dadih susu legend. Siapa pernah minum susu ni? Dadih. Oh, rasa dia sama masa, macam dulu-dulu. Oh, tak. Okay. Ada coklat. Ada jagung. Ada strawberry. Packaging pun dulu. Packaging. Ni kurma. Brand sama kot ni. Kurma. Sedap-sedap. Ya. Awak tengok nak ke? Oh, tak. Siapa dulu pernah makan? Rasa tahu rasa dia sama. Ya, deh. Dulu ada bekas kecil gini. Bekas saya ni. Lepas tu dia upgrade. Jadi bekas ni. Tak ada dah nak kecil dulu. Memang legend. Memang sedap. Okay, bye. Selamat makan. Kejap-kejap. Tengok ni. Inilah yang terjadi bila tinggal kejap. Habis jilak. Jilak dadih. Hei, dua ekor ni. Tengok tu. Makan dadih. Habis tu. Aduh pula. Oh, makan dadih. Sibuk makan dadih. Nasib baik makan separuh.